Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Fungsi satu ilmu, ya, satu ilmu berkaitan dengan ilmu. Dengan ilmu lah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Bawalah ilmu itu ke mana saja. Ada satu perkara yang paling hebat bagi seorang manusia ini adalah ilmu. Ilmu ini tentu boleh kita bawa ke mana-mana sahaja. Ilmu ini dalam pelbagai bidang. Apabila anda sebagai seorang doktor, bawalah ilmu kedokteran itu di mana-mana sahaja. Apabila anda sebagai seorang arkitek, jurutera, ilmu-ilmu ini boleh dibawa ke mana sahaja. Subhanallah. Kita. Jadi apakah sebenarnya ilmu ini? Ilmu adalah satu maklumat ataupun apa-apa info-info yang kita dapat itu untuk diri kita yang bermanfaat. Allahu Akbar. Membaca, tuan-tuan dan puan, adalah merupakan satu jambatan ilmu. Membaca, tanpa pembaca mana kita tahu apa-apa. Jadi dia sebenarnya ada satu jambatan ilmu, yang mana sebuah jambatan yang sempurna dan kukuh sudah pasti akan menjadi penghubung. Dia akan menghubung di antara dua destinasi. Destinasi A ke destinasi B. Allahu Akbar. Jadi jambatan tersebut dapat menghubungkan kita daripada kepada sebuah pulau kejayaan. Allahu Akbar. Ya, kejayaan. Jadi semua antara kita sudah pasti mahukan sebuah kejayaan. Satu kejayaan dan kesempurnaan di dalam hidup. Kita mau berjaya dalam hidup. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatadzakkaru ulul albab. Surahul Azim, ayat surah Zumar ayat yang ke-9. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa taala, kepada siapa? Kepada kita lah. Bahwasanya hal yastawi, adakah sama? Yastawi ini adalah sama. Fi'il mudhari, yani alladzina, mereka yang mereka, katakanlah padanya, adakah sama orang yang mengetahui? Alladzina ya'lamuna, yang mengetahui, maknanya dia mempunyai ilmu. Al-ilmu, kan? Punya ilmu pengetahuan tentang rupanya dia mempunyai kemahiran, dia mempunyai adab yang bagus dan sebagainya. Mempunyai ilmu. Allahu Akbar. Adakah sama orang yang mempunyai ilmu dengan orang yang tidak ada ilmu? Subhanallah. Ataupun yang mengetahui dengan yang tidak mengetahui, adakah sama? Pastinya tidak sama. Dan jadi sesungguhnya orang-orang yang dapat mengambil pelajaran, innama yatadzakkaru ulul albab. Subhanallah. Dalam dia punya maksud ini. Orang yang siapakah yang sebenarnya yang mengambil pelajarannya? Yaitu sesungguhnya orang-orang yang mengambil pelajaran. Proses belajar itu kan ada. Proses untuk mendapatkan ilmu itu dia kan ada proses. Jadi disitulah dia dapat pengalaman. Dari pengalaman itu dia akan dapat pelajaran lah, sesuatu yang pelajaran. Dan peringatan hanyalah orang-orang yang berakal sempurna, ulul albab, yang mempunyai albab lah, akal yang sempurna. Subhanallah. Dalam surah Zumar, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, orang yang ada ilmu akan sentiasa disanjung. Ain lam mim. Ain itu aliyin. Orang yang punya ilmu ini ain aliyin, tinggi. Martabatnya orang yang punya ilmu. Lam, ain lam, latif, lembut hatinya. Mim, mulk, seorang raja. Kan orang yang punya ilmu ini hatinya akan lembut dan dia adalah seorang raja. Segala-galanya raja. Raja dia kena ada ilmu. Kan? Dia kena ada lembut, mulk. Maka tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, jika ada ilmu, orang akan sanjungi, orang akan hormati, orang akan sayangi, orang akan pandang tinggi pada dirinya.
orang punya ilmu ini. Jadi orang yang berilmu akan menggunakan seluruh kesempurnaan akal yang dianugerahkan kepadanya dengan kadar yang paling optimal. Itulah akhlak. Akhlak, gunakan ilmu itu adalah akhlak. Secara optimal itulah akhlak namanya. Ya. Jadi untuk memiliki ilmu, tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, tidak ada jalan mudah selain daripada membaca Iqra'. Bilakah waktu yang selalu kita peruntukkan untuk membaca? Pastinya ada sedikit kurang dalam seharian kita itu kita gunakan untuk membaca. Subhanallah. Masa untuk kita penuhi dengan membaca. Bila mana? Bila masa untuk membaca ini? Pertama, kalau sebagai seorang murid lah, seorang pelajar kan, sewaktu menunggu ibu bapa menjemput kita pulang daripada sekolah. Kedua, sewaktu menunggu bas. Ketiga, dalam perjalanan pulang ke kampung. Keempat, dalam kendaraan. Tentunya kita boleh membaca antara mupandirah. Yang terpenting pastikan kita sentiasa membawa bahan-bahan mau dibaca. Letakkan di dalam beg. Letakkan di dalam mana lagi? Mana-mana tempat lah. Allahu Akbar. Jangan tidak menjadi library. Library ini memanglah library. Perpustakaan kan, maktab. Jadi bagaimana cara untuk kita memupuk minat supaya kita rajin membaca ini, tuan-tuan, adik-adik semua, ialah ya perlu bermula dengan diri sendiri. Diri sendiri tanpa paksaan. Pegang buku, baca. Subhanallah. Rakam, gunakan, masuk dalam YouTube, lagi beruntung. Kita boleh tengok balik cara untuk membaca. Kita dengar baliklah ya. Kemudian bukan paksaan daripada ibu dan bapa, bukan paksaan daripada guru, bukan paksaan daripada kawan-kawan, bukan paksaan daripada sesiapapun, tapi kita tanamkan minat itu untuk membaca ya. Kita cintailah seorang Allah Subhanahu wa taala. Kawan-kawan, jadikan aktiviti mengunjungilah library, gedung-gedung bacaan setiap bulan lah. Setiap bulan dipastikan ada sebuah atau dua buku cerita dalam tangan kita sekali bila kita mengunjung kedai-kedai untuk beli buku kan. Di dalam kelamaan kita akan menjadi sehat. Tentang bukan. Saya membaca Al-Quran. Al-Quran ini kita wajib baca Al-Quran. Bila kita wajib baca Al-Quran, sebab dia ada kehendak kita, insya-Allah dia akan zikrullah. Dia akan memudahkan kita. Subhanallah. Jadi sebenarnya banyak di pasaran ni banyak sekali bentuk-bentuk bacaan dia ni. Genre science fiction, kedokteran, agama, sejarah, kartun kan. Jadi kawan-kawan bolehlah pilihlah yang terbaik. Jangan pula terlalu memilih bacaan-bacaan yang melalaikan. Nanti dia akan seperti komik kan. Komik yang ada unsur pengajaran itu terbaik. Tapi kalau tengok gambar komik saja, Allahu Akbar, ya hanyalah fantasi, sekali-sekala tak mengapalah. Tapi kalau hanya sebagai hiburan lah, yang penting kawan-kawan semua yang berada di luar sana itu dapat menilai kandungan bacaan tersebut untuk kebaikan diri sendiri. Maka carilah bahan-bahan bacaan yang ada nilai ilmu di dalamnya. Bahan-bahan seperti ini sebanyak dapat membantu kita menghasilkan karangan yang baik apabila kita menulis karangan kan. Dan juga karangan pastinya yang lebih menarik dan hebat, kupasan dan ide yang segera belajar tentang penulisan hebat. Okey, tidak masalah. Jom kita berubah. Macam mana cara berubah? Kepada diri sendiri. Kita akan ada yakin i'tiqad ini. Jadi tinggalkanlah ketika semua gadget-gadget yang sentiasa menjadi teman kita selama ini. Ambillah buku dan baca. Ambillah hadis kita baca. Allah Akbar. Jadi jadikanlah buku ini sebagai teman kita. Carikanlah sahabat-sahabat carilah sahabat kita yang minat sama dengan kita. Suka membaca, sekurang-kurangnya kita dapat berkongsi atau bertukar-tukar bacaan-bacaan lah. Allah Akbar. Ini semuanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Jadi akhir sekali ialah untuk melakukan sesuatu amalan yang baru ini kena ada pengorbanan. Jadi yang baru lepas SPM, yang jadi tahun SPM 2020 ni ramai dapat A kan, Pak B kan. Jadi insya-Allah yang dapat A ini tahniah. Kita tahu adik-adik seorang yang suka membaca, tahniah. Tahniah dan sentiasa mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kejadian-kejadian yang ada ini untuk kebaikan diri sendiri dan juga untuk masyarakat. Subhanallah. Jangan lupa hobi. Jadikan membaca ini sebagai hobi kita. Jadi untuk perkongsian, ingat ayat tadi, qul a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ingat, orang yang tahu, yang punya ilmu ini tidak sama dengan orang yang tidak tahu. Subhanallah. Yang kedua, ain, lam mim, ilmu. Al-ilmu, ain itu ialah tinggi darjat. Orang yang punya ilmu ini tinggi darjat. Subhanallah. Apatah lagi dia boleh menggunakan ilmu tersebut. Contohnya doktor, para doktor kan, dia ada ilmu kedokteran. Ada orang sakit, dia boleh memberikan apa namanya? Cara mengobati, preskripsi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kedokteran. Rosak kapal terbang. Tiada juruterap, mustahil boleh terbang. Hebat kan orang berilmu ini. Ilmu dia punya aldayin tinggi. Dia punya hak. Lam, latif. Bila kita mempunyai ilmu, kita hendaklah lembut, lemah lembut dari percakapan. Kena ada adab, al-adabun. Kena ada nilai dan moral. Kena ada etika. Kena patuh kepada peraturan-peraturan yang ada. Subhanallah. Orang-orang yang berilmu itu yang hebat. Dan mim, mulk. Mulkun, malikun. Malk, memiliki. Raja. Malik ini raja. Jadi insyaAllah, tuan-tuan dan puan yang sekalian, insyaAllah itulah ilmu ini kita boleh dibawa ke mana saja. Baik dari Allah SWT, kurang betul dari diri saya sendiri. InsyaAllah, jangan lupa subscribe Kirana Studio. Jumpa lagi. Jangan lupa tekan butang di bawah ini, ya, subscribe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tinggalkan satu pesan. Iqra. Syukran.